Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hari ni kita nak buat program menggunakan MCU untuk membaca RFID Kenal pasti kad RFID Lepas tu kita nak hantar data tu kepada kita punya Blink, Display Dan juga kita akan hantar kepada kita punya Google Spreadsheet Menggunakan IFTTT melalui Webhook So ni spek yang kita akan buat Kita akan baca Kenal pasti dalam 3 ke 2 Satu tu yang error, yang tak kenal And then kita hantar, kita akan hantar kepada kita punya bling kah? Kita nak hantar gunakan LCD boleh, nak gunakan notification pada handphone kita boleh, tapi nanti handphone kita bunyi bising lah. So ada baiknya kalau kita hantar pada contoh terminal ataupun LCD lah, sebaik-baiknya terminal sebab dia akan simpan historia siapa yang dah masuk. Lepas tu kita ada sini data sent data tu data yang nama tu lah dan juga kita akan buat timestamp. Sebenarnya kalau kita hantar data kepada Google spreadsheet dia akan automatic create uh, data, apa ni timestamp timestamp tu termasuk tarikh dan juga masa lah. Okay. So kita akan buat daripada scratch lah. So saya akan share saya punya screen sini. Kita akan start daripada kosong. So kita nak program untuk RFID gunakan Node MCU. So kita type je lah sini. RFID with Node MCU dah ada tu. Kita terus klik. Ada, ada banyak contoh. Saya suka pakai yang ni lah. Kita boleh baca benda ni tapi saya tak ada masa untuk baca-baca benda ni. Kita terus straight forward kepada the hands on. Kita akan buat dia punya wiring lah So, saya buka saya punya visualizer sini. Sebelum tu kita hafal dulu ni. Dia kata sini ini ikut susunan pada RFID reader tau. So, ni SDA, SCK, MOSI dengan MISO ni D4, D5, D7, D6. Kita buat ni dulu. So, Dia kata sini dekat sini, sini saya punya SDA dekat sini Dia kata sini D4 Sebelah dia akan pergi kepada D5 D7 dan juga D6 uh, Next saya zoom next dia akan IRQ ni no connection ground D3 3 volt lah so sini kita ambil ground ni no connection so langkah ground dekat sini D3 dekat sebelah sini ah lastly 3 volt dekat belah tepi ni lah. Ya. Okay. Settle. So, sekarang kita nak ikut pada artikel tu. Artikel tu juga apa. Kita follow yang artikel ni je. Eh? Dia kata library download. Library download ni kita nak download library untuk RFID. Kalau bagi mereka yang belum download lagi, dia boleh pergi kepada dia punya node MCU dia. Sorry, dia punya Arduino IDE. okay. Ini tak bayar dah. Kita terus buka kepada kita punya include library, manage library. Dan kita nak download RFID punya library lah. RFID yang kita gunakan ni dia namanya Mifare card, Mifare reader. jenis 13.56 megahertz. Ada setengah tu kat market 125 kilohertz. So masa beli tu nak kena tanya dululah. Kalau dia ada cara nak kita nak ceknya, biasanya saya gunakan lampu lah Eh, ataupun lampu kat handphone tu awak suluh dekat card tu nanti kalau awak suluh kat card tu betul-betul letak kad dekat lampu tu nanti awak akan nampak ada segi empat tepat ha, tu antena dia lah ha, tu 13.56 kalau awak suluh tu dalam antena tu warna bulat tu biasanya 125 kHz so ni saya type MIFAR nanti dia akan auto search dan dia akan beritahu sini MFRC kalau tak silap ni MFRC MIFAR MIFAR card 522 ni saya punya dah install lah you punya just click install lah ok So kita tak type RFID sebab ada banyak jenis RFID takut nanti orang salah library. So this one kita close. Pastu kita tengok yang ni. Yang ni kata reading data from RFID baca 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 tapi dari sini ada access ni. So kita tak payah baca baca macam lah. Kita terus download je. Okey. So simply just click. Nanti kita akan buka. Terus kita download kepada kita punya non MCU untuk menentukan kita punya kad ni boleh baca tak boleh baca. Eh. So tadi kalau kita review balik kita punya wiring ni kita tengok, tengok balik wiring kita SDA pada pin D4 GPIO2 lah. Okay. Reset pada pin D3 ataupun dia punya kalau GPIO kosong. Node MCU ni dia ada dia punya labeling pada board. Labeling pada board dia akan panggil sebagai D4, D5, D7, D6. Tapi kebanyakan masa dia orang refer program pakai GPIO pin. So benda-benda ni you kena tengok pada my ping node MCU tu Arduino lah. So ni kita terus klik okey saja. Mai eh, connect code sketch. Oh sebab uh, sketch ni saya dah download tadi awal. So saya terus pergi kepada saya punya download. Saya buka terus saya punya uh, ni lah tadi program ni. Ah uh, ni programnya tadilah. Eh no, bukan program ni, ni sp 826 Jap eh ni double click. Tunggu jap. Sementara tu ni saya dah boleh pada mas benda ni tak guna kita guna. Mana benda ni? Ha ni, kita tengah buka eh. Tunggu jap. Could not create sketch. ada problem apa pula ni? Oh, tak apa, tak apa, tak apa. Ni kita delete dulu. Sorry. Ni this one kita delete dulu. Ni kita buka balik. Nanti dia akan minta create dalam satu folder. Nanti kita buka. Sekejap ya. Ni tadi file yang kita download daripada website tadi ya. sebab kalau kita buka yang pada library punya nanti kita nak buat program untuk differentiate, bezakan card lagi ha, makan masa lah, saya tak, tak nak type banyak-banyak sangat lah hmm, tak boleh buka Okay, okay. tak apa, tak apa kita open dengan notepad, boleh boleh kita open dengan notepad sekejap eh, kita cuma nak tengok isi dia apa, lepas tu kita copy paste je Okey, ni dia penyisi dia. Kita just simply control A, control C. Ini dah boleh padam. Kita buka new program. Okey. Lepas tu control A, control V paste. So ni adalah program yang kita dah download tadi. Saya tak dapat buka direct, saya buka lalu Notepad. Tak apa, tak ada masalah. So saya nak buang benda-benda ni semua. So dia kata sini tadi D2 dengan D1 eh kalau kita tengok balik artikel kita D4 dengan D3. So kalau saya macam malas nak ubah saya ikut programming punya wiring jelah senang cerita. Sini kata D2. So SS SSP ni adalah SDA. So saya ubah jelah saya punya SDA sini. So saya buka saya punya visual eh. SDA saya ubah kepada D2 tadi. SDA D2 eh. So this one HD dekat hujung ni tadi. Cuba je lah pada D2. D2 belah tepi sini. And then satu lagi tadi reset. Reset pin pada D1. Reset pin tadi dekat hitam ni. Cuba je lah pada D1. Dah, saya tak payah ubah apa-apa lah pada program. Sebab saya malah nak type. Okay. So. Uh, program ni tidak menggunakan sebarang WiFi sebab kita boleh nampak dia tak dipanggil, panggil phone SSID dan juga password. So tak apa kita nak test je dulu. Kita just simply check kita punya note. Kita pakai board jenis note MCU 1.0. Port number kita saya punya setting 25. Upload. Saya malas nasib. Saya biar je Okay, saya cuma nak check sama ada program ni boleh ke tak. Lepas tu kita akan upgrade project ni sikit demi sikit download untuk Node MCU ESP8266, ESP32 dia tak sama macam download Arduino sebab dia makan masa lambat sikit jadi kena banyak sabar first time je dia akan download lambat lepas tu dia ok, download ok je Sikit lagi. Okey. Okey, tengah download. Lepas tu saya tak oh, saya tak review langsung pasal kita punya program ni. Kita punya setup ni tak ada kacau apa-apa. Dia kita punya RFID memang pakai SPI punya communication. Ini dia check card. Ini dia check card juga. Okey, ini untuk tengok kad baru ke tak lepas tu dia akan terus compare. Kita sebagai programmer kita tak perlu nak fahamkan semua benda-benda ni. Kita cuma tengok dia keluar dekat mana. Macam ni eh kita tengok dia cuma compare content substring je. So saya cuma fokus kepada variable ni je, lain tak payah. Lain semua tak perlu. Eh. So dia check kalau kad ni dah sentulah kad saya bukan kad ni. Saya kena check dulu nombor dia. Eh, kalau kad ni betul dia akan masuk kepada sini. Dia akan bagi status satu. Nanti kita tengok ada setengah variable yang dia tak gunakan tapi dia guna kat sini. Kita boleh buang je. Ataupun kalau kad tu selain daripada nombor ni, dia akan kata access denied lah. Kita akan upgrade projek ni kepada 3-4 kad yang kita boleh kenal pasti. So sekarang ni dah hard reset via RTS pin. Kita dah boleh buka kepada kita punya serial monitor. Dan saya touch saya punya sekarang. Access denied sebab dia tak kenal kad ni. Jadi apa saya buat? Saya copy nombor ni. Copy. Saya letak dekat sini. Paste. backspace balik. Okey. Lepas tu, Okay, let's kita biar macam ni dulu. Kita, kita, kita upload dulu program ni. Kita nak kenal pasti saya punya card ni tadi. ini. saya punya card ni tadi. Dia kenal ke tak kenal? Lepas dia kenal, kita akan upgrade project ni. Kita akan tidy up kita punya programming sebab susunan ni tak cantik lah. Ada setengah programmer ni dia ada perangai dia sendiri. kalau susunan susunan jenis ni macam dia tak apa suka, tak bergemar. Eh? Dan bila dia tak bershoot, dia tak minat. Jadi dia biasanya dia suka susun pada ikut kepada dia punya perangai. Eh? tengah upload tadi lambat kan ni cepat sikitlah okey sikit lagi okey 100% so saya sekali lagi saya touch kat ni kita tengok dia kata access granted welcome saya pakai kitchen dia tak kenal lah. Okay. Sekarang program kita dah cantik ni. Dia dah boleh kenal lah. Apa yang saya nak buat sekarang ni, saya nak susun lah. Eh? Saya besarkan program ni sekarang. Saya nak susun sebab saya tak suka program saya serabut jenis sekali lah. So saya nak tengok saya susun sambil-sambil eh? saya susun ya. Saya nak tengok status ni guna ke tak guna. So saya just control F, find, pakai kat bawah tapi tak ada comparison. Pakai kat atas tak ada comparison. Variable ni tak guna sebenarnya. Eh, sekali lagi mana tadi? Bawah ni. Ini pun dah boleh buang. Semak. Okay, next. Kita ada nama out. Okay. Kita double click control F. Find untuk out tak ada. Dia guna seorang je. Dia tak ada buat comparison. Ni saya saja letak semak. Buang. Okay. So this one kita tak perlukan sebab saya tak suka sangat komen-komen ni. Semak. Eh. Okay. Void loop saya suka susun elok-elok. Eh. -elok. Sebab saya kata setengah programmer dia ada perangai-perangai dia. Ada suka susun rapat-rapat macam -rapat. supaya dia senang nak tak bershoot. Kalau you biasa program, kita biasa banyak troubleshoot ha, Dan kita nak susun elok-elok supaya mata kita tak hakit Okay Ni jauh-jauh ni nak buat apa buat Apa dapat sudah Dan ni tak perlu Okay Kalau boleh setiap sejaga kita punya tab ni ha, Okay Kena banyak bersabarlah kalau dengan saya ni Sebab saya tak suka sangat suruh play, play je ni okay, okay. Sikit lagi, sikit lagi. Content tu apa case? Langkah sikit. Ni langkah sikit. Ini dah boleh buang. Ini nombor ni pakai. Kejap lagi kita akan gunakan nombor ni. So, kita biar ni dulu. Ini tak penting. Oh, saya terbuang bracket tadi. Sorry. Ni tak penting. Okay. Nanti kejap lagi kita kerja kerjakan benda tu. Okay, kita ada if else. Kejap lagi kita akan tambah kad lah let's say kita nak tambah kad sekarang juga sebab kita kan jadi tak sabar jadi saya nak tambah kad tadi kitchen ni saya nak tengok dia punya code code dia 09 saya asingkan dulu so saya copy paste ni dulu sorry saya copy paste sini dulu copy and then you paste tapi jangan pakai if if lah kalau tak nanti tak jadi kita kena if this one kena else if lah. Okay. dan kita pergi balik kepada kita punya code tadi kita copy and paste dekat sini. Backspace mula. Okey, sekarang kita ada dua. Tapi kalau kita tengok macam susah. Macam susah kita nak tengok. So, saya suka susun. Uh, tapi tak apalah. Nanti kita sencin ni lah. Uh, okay, so this one kita kata user satu. Ini tak payah. Nak banyak-banyak ayat buat apa? Ni user dua lah. Okay. Ha, ni biarlah. Ini tak payah nak delay banyak, banyak. apa nak delay? Okay. Settle. So kalau kita nambah lagi, kita boleh copy lagi lah. Eh. Saya tak apa, -apa suka sangat susun sini sebab nanti dia panjang. Saya suka susun dia rapat-rapat sini. Sebab senang saya nak tengok. So let's say this one kita susun lagi macam rata. Ha, ni kelak-kelak macam kelak menyusun lah. Okay, saya tahu lah, user satu saja, user dua saja. Jadi senang saya nak copy and paste. So contoh kalau saya nak copy lagi beberapa card, okey. Ni user 3, saya tak ada card. Saya tak ada 5 card, saya ada 4 card saja. So kita akan kena pasti 3 user. So seorang lagi ni kita akan scan satu lagi kitchen ni. Kitchen ni dia 76. So saya asingkan dulu. So ni 76, kita just simply copy paste dekat sini. Okey, user 3 upload. Ya. Yeah. So sekarang kita dah kenal pasti tiga user kad RFID. Satu yang tak dikenal pasti user dia. Lepas tu kita akan pindahkan kita punya program ni kepada program Blink eh, yang guna wifi. So, kita nak hantar data sekarang ni. Sekejap lagi kita nak hantar data. Eh. Yeah. Tapi sebelum tu kita akan display pada kita punya Blink dan juga Kalau katalah dah pasti dah display pada Blink dah okey. Kita akan hantar data ni kepada kita punya Google spreadsheet lah kalau dia harap-harap jadi lah ok settle so saya buka saya punya serial monitor sepatutnya dia kenal this one kita clear output so, saya punya ni user satu user satu kenapa dia scan sebab banyak tidak sebab dia macam debouncing lah so macam kalau kita nak ngelakkan benda-benda macam ni kita simply bagi sini delay dalam 0.3 300 eh ni macam mana dapat 300 ni by experience lah ha, kalau you biasa program you tahulah mana-mana nombor yang cantik tak cantik tu lah so delay 300 ni nombor yang cantik lah bila you touch takkan you touch lama-lama kan Ta apa ni you touch sekejap je you touch sekejap je dia akan baca sekali je ha, so tunggu jap hmm Okay, siap. So kita buka kita punya user monitor clear sekali lagi. So yang ni kad ni user satu. User satu. And then ni saya tak tahu user dua ke tiga. Okay, user tiga. Saya tu to touch lama. Yang ni user dua lah. Okay, user dua. Last kali ni kitchen yang tak dikenal lah. Access denied. Okay, sekarang ni dia dah kenal pastikan. Sekarang kita nak hantar data ni kepada kita punya Uh, blink. So apa yang saya nak buat sekarang? Saya nak buat dua display supaya senang nak saya buat copy and paste. So saya akan buka file example dan kita akan pergi kepada kita punya example blink pada board WiFi ESP8266 standalone. Okey. Apa yang kita akan buat adalah kita akan kemas kini dulu program ni. Sebab saya dah kata tadi saya tak suka program ni. Sebab banyak tidak ni komen ni. Siapa nak baca? Okay. Saya delete. Saya rapatkan supaya saya nampak. Awak akan nampak yang sebenarnya program ni tak susah. Dia pendek je program dia. Ha, tapi sebab dia nak buat komen banyak-banyak. Tak tahu kenapa. Dia jadi panjang. Dan mudah-mudah kadang takut tengok. Program ni ni je. Ha, bawah tak ada dah. Ini je program dia. So, saya tak nak buat apa-apa langsung. SSID ni saya punya network rumah. Ni saya punya wifi tau. Bukan orang lain punya wifi. Eh, jangan ingat saya ambil rumah sebelah pula. Itu nama bos saya masa kerja, kerja kelang tu. Bos tu baik. Jadi saya ingat nama dia. Uh, so, sekarang dia nak minta authority token. Authority token you kena buat pada blink. Okay, saya buka saya punya ni. Sekarang pada handphone saya, saya buka jap. Okey. one kalau kita buka pada Blink, saya jauh jap. Okey. Uh, fokus. Okey. So saya ada beberapa projek yang saya pernah buat. So kita akan pergi kepada new project. Uh, this one kita type lah. RFID. Board kita adalah board jenis uh, Node MCU. Eh. So you kena pilih tau. Dia scroll lah, bukan detach. Scroll, naik MCU, and then kita klik OK. And then, lain tak ada apa-apa, kita terus klik create. Nanti dia akan kata dia hantar kepada email saya, saya klik OK. So, sekarang saya kena buka saya punya email sini lah. So, saya rasa email saya dah buka sini. Okay. Kita refresh kita punya email. Aduh, tu, dia dah hantar. So, authority token saya ni, simply copy select copy lepas tu kita dah boleh minimize ni mana saya punya program satu program dua so ni saya simply paste dekat sini lah Okay panjang saya tak buat apa saya terus upload je hmm. program ni program example saya tak buat apa saya cuma upload saya nak tengok dia boleh tak communicate dengan saya punya handphone lepas tu kita akan upgrade kita akan copy kita punya RFID per program kita bawa kat kita punya uh, program ESP8266 standalone lah. Okay. So untuk program first compile memang lambat sikit lah. Nanti saya akan share lah program yang saya dah type ni. Saya akan share dalam saya punya uh, YouTube supaya awak senang nak copy and paste nanti lah. Ya yeah. Okay, dia tengah connecting, tengah downloading kepada Node MCU. Okey, uh, sekarang ni kita buka kita punya uh, link kita boleh nampak sini nanti kita saya kalau saya tekan play ni dalam tak ada apa saya tekan play uh, dia ada satu board sini board ni kata wasn't online yet oh ya ke cuba tengok sini jap kita buka pada kita punya serial monitor kita tekan reset dah dia kata dah sambung So, Dia kata tak sambung. Tapi sebenarnya dia dah sambung. Eh, kalau kita tengok sini, dia tak ada warna merah. So sebenarnya saya rasa dia dah sambung ni. Eh. Okay. So kalau kita nak test, kita boleh hantar satu button. Pada kita punya ni, handphone ni, eh. blink, kita tekan plus, kita tekan button. Kita nak cuba onkan LED pada kita punya non-MCU. So kita tekan sini off ni kita tekan kita nak kawal digital so pin digital let's say kita ambil digital d0 lah sebab d0 tak ada wayar apa-apa tapi d0 jauh kita ambil d4 sebab d4 dekat dengan ground so nanti tak payah nak pakai wayar so kita pakai d4 eh saya scroll down kepada d4 kita klik okey Okay, and then kita jadikan kita punya switch sebagai toggle, so just simply tekan switch, back button, tekan play lah. So sekarang saya tak ada LED, saya nak dekat LED, sambungan LED positif dekat D4, kaki yang pendek dekat ground lah. Sini D4 dengan ground, okay. Ada LED, sekarang kalau saya tekan button, LED nyala lah. Tadi tak nyala. Saya tak buat program apa pun dia pun. So kalau kita nak kawal digital output, kita dah boleh pakai handphone je lah. Tapi kelemahannya adalah dia tak boleh buat dalam bentuk sequence lah. Eh? Jadi apa yang saya nak buat sekarang adalah sekarang program saya dah boleh communicate dengan saya dengan MCU. Sekarang saya nak copy paste program RFID tadi kepada program kita yang ada sekarang ni. So sebelum tu, kita nak kena kenalkan satu benda. Uh, iaitu kita kena buat timer. Timer.run. Uh, ni macam timer interrupt lah. So timer ni dia ada satu namanya B L Y N K T I M E R sebagai timer. So kita akan panggil dia dekat sini, dekat setup. Timer dot inter interval. Kak kena tukungan semicolon. Uh, let's say 100 L maknanya 0.1 saat, 100 milisaat. Dia akan sentiasa pergi kepada subroutine namanya read RFID. So setiap 0.400an dia akan pergi nama subroutine. Nama dia read RFID lah. Mana dia punya subroutine. Kita nak buat ni lah. So void read RFID. Open close parenthesis. Enter open close bracket. Apa yang saya buat? Saya nak copy. So saya copy slow-slow lah. Simply copy ni. Copy. Uh, saya suka letak dekat bawah ni. Sebab kita nak kenal pasti nanti yang ini adalah. Uh, ni adalah FID uh, This one atas tadi, blink. So, just simply copy. Paste. Boleh buat komen. Tapi jangan buat komen banyak-banyak sangat. Uh, sama. B-L-Y-N-K. Okay. And then, kita di sini. Mi Farid ni masuk sekali ni. Ni masuk sekali. Uh, masuk sekali dalam ni. Okay. So void setup kita punya void setup tak ada SPI begin dengan Mifari init. So copy and paste. Copy dekat atas dia. Timer ni biasanya paling bawah. Eh. Semua setup dekat atas. So lepas tu dekat atas semua dah siap. Serial begin kita dah ada serial begin 9600 baud rate. So simply ni semua dalam loop. Kalau kita pasang semua dalam loop. apa lagi? Copy masuk ke dalam sini. Siap. So dia akan baca kat dalam kita punya sini. Saya dah boleh besarkan program ni. Dan kita nak hantar. Tadi kita hantar ni dekat kita punya serial print line. Kita nak cuba hantar dekat kita punya handphone sebagai notification. So kita pergi kepada kita punya Google sini. Saya selalu ajar budak so cari barang. Ah bukan kepada kau pakai nota. doc So, Blink Docs ni satu rujukan yang bagus. So, kita nak pergi tengok notification macam mana nak guna. Eh? Ha? ha, ni Ini saja Blink dokumen yang paling cantik sila sebab ni memang keluar daripada dia pun. So, kita akan cari sini push notification lah. Maksudnya dia pergi ke handphone lah. So, example code. Ini je. Dia tak ada nak kena panggil class ke apa ke tak payah. Dia pakai ni je. So, kita simply copy lah. Ya. Copy kita letak dekat sebelah ni eh tapi ni tak payahlah panjang-panjang tau type user 1 so ni dia akan hantar ke handphone kita setiap kali ada orang masuk copy paste paste ni user 2 ni user 2 kalau kita dah ada benda notify ni kejap lagi segi pilihan ni kita buang sebab ni panjang dan ni last kali kita akan buat notification uh, unknown Okey. So sekarang kita dah boleh baca RFID. Sepatutnya handphone kita nanti dapat notification bila ada orang scan. Okey. Ah uh, lepas tu nanti kita cuba display data tu dekat kita punya handphone. Kita akan kenal pasti dia. Nah, eh, lambat pula download. Oh, ni semua lupa nak tukar user 3. Eh, susah yang lelok. Okay, tengah right. Jonam, 84, 92, 100. Okay, saya buka saya punya visualizer pada masa yang sama saya nak buka ni letak dekat sebelah dia okey mati pula handphone ni okey so saya ambil kad saya touch okey sini kenal user one tengok handphone ada notification tak Tak ada pun. Oh, sorry. Tak ambil notification macam mana nak nak keluar. Yalah, ya Allah. Ni notification ni. Okay. So, this one notification tak ada setting apa-apa lah. Ha, kita boleh set high lah. Tapi nanti kan cepat habis bateri lah. So, satu lagi apa ni. Notify when hardware goes offline. Tak payahlah. So, sekali lagi, play. Okay. Kali ni saya touch card. Dekat sini dia detect. User 1. Dekat iPhone. Tak keluar. Ada setting apa-apa ke? Tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Jadi memang tak ada setting apa-apa. Tak apa? Tak apa. Kita cuba send kepada kita punya label value. Okay. Kita nak tengok dia boleh keluar tak boleh keluar. Kalau tak ada notification tak boleh tak apa. So kita pilih sini, this one kita pilih virtual. V kosong. Okay. Kita cuba nak hantar. So pada program kita uh, ni tadi tak boleh notify tak apa. B L Y N right. Datuk, semicolon. Saya tadi hantar pada B kosong. Uh, saya bagi tahu sini user satu. Okay. This one saya copy paste paste harap harap yang ni jadi upload sorry ni tak buat lagi upload Okay. Kita test sekali lagi dekat handphone kita V0 sini. So tekan play. Buka serial monitor sebab kita nak confirmkan yang dia memang keluar. Okay. Saya touch saya punya card. User 1. Dalam sini handphone dia kata user 1. Saya tak tahu kenapa notification ni tak boleh pakai. Itu hari saya boleh guna elok je. Mungkin server problem. Ke. Ni user 3. Eh, pada saya punya saya monitor user 3 last kali this one mesti user 2 lah user 2 dekat info user 2 last kali sini unknown lah so kita tak touch unknown ok sekarang dah boleh kenal pasti saya punya handphone ni pun yang notification ni dah boleh buang ni button ni tadi testing pun dah boleh buang ok so kita objektif kita bukan nak display kat sini pun kan objektif kita tadi nak display dekat uh, webhook atau hantar kepada google spreadsheet okay. so program ni dah boleh pakai sepenuhnya serial print line tak perlu dah sebab semak Okay. So let's say ni saya hantar nama Rahim. This one adalah Ali. This one adalah Abu. Okay. So sekarang kita nak pergi kepada program WebHook. Saya ada contoh program WebHook. Eh? Kalau saya tengok pada saya punya program, I do know sketches for slides. Okay, sini ada webhook trigger PB. Okay. Ini contoh program lah yang saya ikut dekat internet. Kita nak modify program ni lah nanti. Dan kita kena ada account pada Google Drive ah. Nanti kita hantar pada Google Drive uh, Google Spreadsheet kita nak guna Google Drive so ni program dia kita akan letak side by side sebab kita nak copy and paste so saya starting daripada atas ni terlampau lebar ni lebar tak apa ok muka letak tepi so kalau kita tengok belah atas ni sama kecuali dia tak ada client saya copy harap-harap ni -harap jadilah So this one sama semua. Yang ini saya tak ada. Saya simply copy. Saya paste dekat bawah dia. Okay. Ini nanti kita kena isi ni. Nanti kita akan cari. And then. Kita tengok sekejap program dia apa. Timer run. Dia akan pergi kepada. Read input. Input. Dia akan start string. Dia copy my counter. String counter. Counter ni tadi ni nilai dia adalah integer. Okay. Okay, tak apa. Okay. So, this one kita, yang penting ni je. Copy. Saya masukkan dalam saya punya program ni, saya parking dalam ni dulu. Let's say kita letak je dulu kat sini. Nanti kita nak gunakan. Tapi sebelum tu kita nak ada beberapa data yang kita nak kena dapatkan dulu. Data untuk kita gunakan IFTTT triple T. So kita kena pergi IFTTT triple T sekarang. IFTTT T T T. Okay. So kena log in dulu. Saya dah buat account ni tadi. You kena buat account jugalah. Kalau nak gunakan dia punya gunakan dia punya service ni. So my applet maybe later. Ah, uh, tengok saya ingat ke tak ingat eh create if this then that so ni T ni nama ni lah if this then that sebab tu dia kata TTT ni so add if this maksudnya saya nak pakai webhook Okay, dan sini ada webhook receive a web request memang kena klik ni je lah tak ada, tak ada option lain pun let's say event name event ni nak kena ingat so let's say sini RFID ini nombor ni unik. tau nanti dia akan create address so you kena hafal lah Arif Ferdi, Rasul Rahim. Rahim tu besar kan hafal, kena ingat. So, apa kata kalau saya copy and paste dulu tempat lain supaya nanti saya tak lupa. Okay. Then create tiga. Create trigger. Settle. Next. Then that. Okay. Ini kita nak spreadsheet. S-P-R-E-D-S-H. Okay, tak ada google google sheet nama dia google sheet sorry google sheet add row to sheet update a cell so add row lah, so dia akan tambah kat belah bawah tu lah setiap kali ada data baru dia akan tambah belah bawah spread sheet name okay Okay, kita biar nama ni. Nanti kan benda ni akan ada kat dalam saya punya Google Drive. So, apa kata kalau kita okay, nama kena F, triple T, D nama besar Rahim. Sorry, salah je. ID Rahim. And then, formatted. Saya tak nak kacau. Saya tak nak kacau. Create action. Okay, okay dah settle. Continue. Receive notification when this applet run. Tak payah. Nanti kan iPhone kita nanti. Asyik bunyi. panjang. So tak payahlah. Ni off lah ni. So finish. Okay. Sekarang dia kata. If maker event. RFD Rahim. Then add row to Holy Remains. Google Drive. Holy Remains ni saya punya email lah. Saya punya Google Drive. So saya kena buka. Saya punya Google Drive. Sekejap. Google Drive. Dalam Google Drive saya ni saya punya account lain. Sorry. Kita buka account yang untuk Holy Rayman punya. Mana? Ni. So sini ada satu file IFTTT. triple T. Double click. Maker web hook. Dia tak create lagi sebab kita tak jalankan lagi program ni. So saya nak cuba klik ni Saya nak cari sesuatu ha. Cuba tengok jap Ada tak? Okay saya klik webhook Saya ambil documentation Sebab kita nak ambil Kita punya key ni Macam biasa Select and copy Paste dalam kita punya ni, Ini program yang lain sorry Ini program yang kita punya ni Dalam kita punya atas ni Webhook trigger Get key Ni ah kita punya key paste. Insert event name. Event name tadi. RFID Rahim Rufusaw. Okay. And then kita boleh pergi ke belakang ni. Kita nak test cara manual lah Sebab dia kata boleh test. Okay. So ini kita kena nama, kita masukkan lah. So ini kita punya trigger nama event kita. RFID Rahim. Kita akan hantar data. Let's say kita hantar sini 1, 2, 3. 321 and then ABC. So kita akan nampak benda ni kat kita punya Google Drive lah. So kita hantar test it. Event has been triggered. Kita pergi kepada kita punya Google Drive. Ada ke tak ada? Ha tu. RFID Rahim, kita double click. Kita double click ni dia akan pergi Google Sheet. Tu, 1 2 3 321 ABC. So benda ni boleh jalan. Okay, function lah, nampak dia ada timestamp ni lah. ok tapi ni kita hantar secara manual sekarang ni ceritanya kita nak hantar nama yang ada tadi pada kita punya RFID kepada dia, so kalau kita pergi balik kepada kita punya program ni, kita biar buka nanti kita nampak dia secara, update secara betul lah, so bukan program ni program satu lagi, ah. ni lah, ni ke yes, this one ni. kita besarkan ini value ni sebenarnya kalau nak masuk manual lah. Kalau tak nak masuk tak payah buat. Kita tapi kita kena declare lah sebab nanti kita nak guna. Ada masa kita nak guna ada masa tak guna tak apa biar aje. Dia tak mengganggu pun. Okay. Tapi kita kena declare sebab bawah ni declare. Okey atas ni dah settle. Bawah ni kalau kita tengok dia ada kata sini value 1 my counter. Ni kita nak ubah kejap lagi. Kita nak kena buat variable. Value 2, value 2, value 3, value 3. Ini variable yang kita declare sebagai string tadi. So sekarang apa yang kita nak buat? Kita nak bagi tahu kalau masuk program dia akan display benda ni dekat kita punya blink dan dia akan hantar uh, arahan untuk copy add row tadi dekat kita punya Google Drive ah. Ha. So ni biar dekat bawah tak ganggu pun. So sekarang ni kita nak masukkan variable sebab kotak macam mana kita nak masuk dalam sini? ni variable my counter. Saya sekarang ni kita nak kenal sini. So kita kena introduce variable lah. nak senang kita introduce variable string. So kita bagi sini nama string. Ha, let's say nama semicolon. So dekat sini saya akan bagi tahu sini nama sama dengan double quote semicolon Ni tak payah langka Kita dah tak ada banyak ruang sangat. Let's see sini Rahim. And then kita copy and paste ni. So this one nama Ali. Ni nama Abu. Susun so, elok Senang untuk kita tak bersyuk. So. Ini dah tak perlu dah. Itu tadi string convert sebab kita nak convert kita punya asal counter integer kita nak convert ke string. So kita sekarang dah buat nama string direct. So kita boleh terus masuk sini. My counter bukan my counter lagi tapi sekarang dia adalah nama. So dia akan display nama siapa in kat sini ya. Dan dia akan hantar kepada Google Spreadsheet. Jom kita cuba. Time tak jadi ya. Yang ni kalau dah hantar, lepas tu kalau dekat handphone untuk apps yang untuk bling tu kita boleh nak touch up lah, nak buat dalam tu LCD boleh, nak display dalam bentuk terminal boleh. Eh, tapi sebenarnya kita kalau nak gunakan data kita hantar dekat kita punya spreadsheet lah. Eh, sebab kalau dekat handphone ni kadang dia punya data ada hilang. Sebab eh, server pun kadang kita tak tahu kalau server update Kadang-kadang kita ter, ter override kita punya variable dekat server. So ada baiknya kalau kita hantar dekat Google Spreadsheet lah. Hmm. tunggu je eh. so kalau kita tengok tadi kita punya objektif notify ah, ni tadi notification tak dapat tapi kita dah display pada kita punya ah, you, eh, tadi kita display pada apa namanya label kita display label sekarang kita tengah buat yang ni program saya dah so saya buka visualizer pada masa yang sama tak perlu buka yang lain Jom kita tengok apa jadi. Okey. Sekarang ni saya klik play. Okey. Kalau kita tengok kita punya spreadsheet tak ada apa-apa. Okey. Saya klik saya masukkan kad pertama. Nama Rahim. So kita tengok pada kita punya sini ada nama Rahim sini. Ni saya tak bagi variable sebab kita declare tapi kita tak hantar. Eh, kalau awak nak hantar ke apa ke, awak boleh bagi nama dekat sini lah. Eh, mana tadi? This one. Value value 2 and value 3 ni awak boleh ubah pada apa variable yang awak nak. Eh. Kalau tak nak guna, tak apa biarkan je. Tak ganggu pun. Okay. Let's say kalau kita buka semula, kita kali ni pakai card lain pula. This one kita pakai. Ah, nama Ali. This one nama Ali eh. So, kita tengok pada kita punya spreadsheet. Ada nama Ali. Okay. And then ada lagi dua lagi. Tak tahu mana satu. Saya touch. Nama Abu. Nama Abu. Dia ada time uh, stamp ni. Last kali yang ni memang confirm unknown lah. So ni unknown. Unknown. So okay, kita tengok sini. This one Abu sebab saya rasa saya tak update sini tadilah. Rahim Ali Abu Anun Blink Virtual Right Sorry sebab saya tak bagi nama sini tadi eh. So let's copy and paste ni kat sini. Okay. Dan kita bagi nama Anun. Sebab tadi dia ingat last kali nama dia adalah Abu. Sebab tu dia print juga Abu sebab dia tak override data tu tadi. Okay. So lepas ni card yang ini dia akan bagi nama unknown lah. Kita tunggu sekejap eh. So saya rasa objektif kita dah tercapai. Eh.